بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسول tuan tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh> Insya-Allah malam ni tuan-tuan kita menyambung pengajian. Kita menggunakan pakai kitab Maulana Abu Hasan Ali An-Nadwi, Madza Khasir Al-Alam bi Hintatil al Muslimin. Apakah kerugian dunia dengan kemunduran umat Islam? Kita bulan lepas, lepas, bulan lepas kita berhenti Uh, berkenaan dengan uh, subtopik sepeninggalan Salahuddin al ayubi dunia Islam tidak punya pemimpin Islam sepertinya lagi ha? kita ada cerita dia yang tu sampai kepada kewafatan uh, Sultan Salahuddin al ayubi kemudian tokoh-tokoh yang datang sesudah itu uh, ada yang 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 ada ketokohan cuma uh, setiap mereka itu ada ada juga satu dua isu yang dibangkitkan dengan, dengan. tapi Uh, Sultan Salahuddin ni kira yang last lah Yang sampai tak ada isu langsung ni ha, Ibaratnya begitu Tapi ada lah juga Sultan Salahuddin Alayubi layubi uh, Ramai pengkritik baginda Menyebutkan dia ni uh, Sultan Salahuddin seorang yang uh, Sangat lunak dengan orang Kristian Dia maafkan orang Kristian Menyebabkan orang Kristian boleh kembali semua dalam perang salib ketiga dan memang dalam track record perang Sultan Salahuddin Al-Ayubi beliau baginda lebih banyak berperang dengan orang Islam berbanding orang Kristian betul hakikatnya begitu sebab pada era-era awal itu dia perang bukan perang kerana dia memusuhi Islam tidak dia perang kerana dia kumpulkan se bila kan zaman dulu bila kita perang kita dapat dawat tempat itu kita dapat sekali dengan rakyat dia dengan tentera dia maka kaedahnya begitu So dia dah dapat masuk semua bawah dia Mengasaskan Ayubiah Maka itulah prosesnya di Nusantara juga ada sejarah itu, Sultan Iskandar uh, Muda, uh, Aceh Darussalam, uh, yang mana dia datang men men menawan perak, menawan pahang. Uh, di pahang itulah yang dia jumpa dengan uh, seorang anak kecil, keturunan kerabat pahang, dia ambil, bawa, bawa pulang ke Aceh dan dia jadikan anak angkat dia. Yang kemudian sejarah mengenali mereka, beliau sebagai Sultan Iskandar Sani. Sultan Iskandar Sani Yang bapak dia tu Sultan Iskandar Muda Menggat Mahkota Alam Aceh Darussalam Dia konsep lebih kurang ya. Lah. Ha? ha, Cuma sekarang ni tak macam tu lah Baik Jadi kita nak masuk bab yang baru pada malam ini Buah masa keruntuhan Islam Dan juga uh, Hancurnya sendi kekuatan Islam Habis ya ha, Bulan depan insya Allah panjang umur kita masuk pasal yang tiga Baik ini di penghujung lah. Ini era hujung Nak pergi kepada turning point dia ha, Kepada turning point dia Baik di masa keruntuhan Islam, dunia Islam masih mampu menelorkan, menelorkan ni maksudnya menghasilkan, menghasilkan orang-orang terkemuka yang patut dikenang oleh sejarah. Di antaranya raja-raja Islam atau pemimpin-pemimpin yang sukses yang berjaya. Orang yang terkemuka tersebut mempunyai sifat akhlak dan ketakwaan seperti yang dimiliki oleh para sahabat dan orang-orang soleh yang terdahulu. Pokoknya keadaan kaum muslimin walaupun di masa keruntuhannya masih lebih baik daripada le, masih lebih baik dan lebih mendekati dengan akhlak para rasul jika dibanding dengan umat-umat yang lain. Tuan-tuan. Dia cerita kat sini dia kata walaupun kita mengalami krisis pada kurun ke di kurun ke-5, kurun ke-6, kurun ke-7. Pada tiga kurun ini kita mengalami sedikit krisis lah. Tapi Walaupun berlaku krisis kita mesti melahirkan tokoh. Maknanya tokoh pun ramai. Tokoh bagalah ramai. Tokoh pun ada. Al-Imam Al-Ghazali wujud pada kurun ke-5. 450 Hijrah lahir, 505 wafat. Ya, tokoh-tokoh uh, sedemikian Ibnu Sina uh, juga berada dalam range itu, kurun ke-5. Ramai kurun ke-5. Khatib baghdadi dan sebagainya, tokoh-tokoh uh, Imam Baihaqi kurun ke-5 ke. Kah? Kurun ke-4. Bila tokoh-tokoh begini Kurung limo ni banyak cuma dikatakan Maulana Bauzan kata walaupun kita ketika itu mengalami detik keruntuhan tetapi kita masih lagi melahirkan tokoh juga tokoh senantiasa ada sebab Allah senantiasa menjaga umat ini Nabi sebut dalam hadis kan Nabi katakan e Allah Subhanahu Wa Taala akan membangkitkan ke atas umat ini ala kulli ra'si mi'atin sanah atas setiap kepala 100 tahun rajul bukan Nabi tak sebut rajulun Dia sebut mai yujadidu dinaha siapa yang akan bukan memperbaharui terjemahan dia dia macam mana dia macam reset reset ke restart istilah tu maksudnya dia bukan bawa main benda baru tapi dia dia back back to basic macam tu restart lah sebesar bila mana lama-lama dia hang kita restart dia elok balik So, mai yujadidu dinaha. Kata Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam mensyarahkan hadis ini mengatakan main itu isim mausul itu membawa erti tidak semestinya satu orang. Dia boleh jadi satu kelompok dan satu fikrah. Satu satu kelompok dan satu pasukan boleh jadi. Nah, dan boleh jadi juga seorang. jadi akan senantiasa umat ini dia akan refresh, refresh, refresh. Akan senantiasa ada tokoh. Nah, meskipun macam sekarang tuan-tuan Kalau kita melihat kepada dunia Malaysia sekarang ini Melihat kepada anak-anak muda Melihat kepada perkembangan dunia hiburan Melihat kepada perkembangan dalam media sosial sekarang Merisaukan Dengan apa macam-macam pembunuhan Orang gamuk buat ke orang Penghinaan dan sebagainya hiburan. Tetapi dalam satah yang lain kita melihat Dunia dakwah juga berkembang Berkembang dengan erat, eh, Berkembang dengan hebat Betul tak? Ah uh, dia jadi begitu. Ah uh, dulunya uh, jika jika dibandingkan kita dengan zaman 1920-an, 1960-an, 1970-an misalnya. Saya ingat sekarang lebih baik di sudut dakwahnya. Kan uh, di sudut pembaca berita di TV boleh pakai tudung. Uh, banyak rancangan-rancangan TV yang berusur agama. Kemudian kesedaran agama itu, sensitiviti agama itu pejabat-pejabat kerajaan hari Jumaat pagi duk mai duk, duk mai menjemput ustaz bagi kuliah, ada uh, kelas-kelas mengaji Quran. Meskipun zaman dulu mungkin gejala akhlak, gejala keruntuhan moral tak banyak macam sekarang. Maksudnya, uh, sekarang moral punya masalah pun tinggi, dakwah pun naik. Ya, maksudnya, begitulah yang berlaku kurung kelima. Meskipun kita dalam keadaan jatuh dan lompang. Tapi masih lagi ada tokoh-tokoh lain yang Allah pelihara dan Allah tempatkan mereka pada zaman tersebut. Itu kehebatannya tuan-tuan. Satu ketika. Cata ni duduk dalam bida'ah nihayah. Cuma saya lupa nama nama, nama orang ni. Sahabat ni. Uh, Sorry bukan sahabat Minta maaf Cerita ni Orang datang kepada Saya lupa nama tokoh ni Saya, saya bukan lupa Saya keliru saya, saya takut saya tersilap sebut Imam Ahmad saya ingat saya Orang tanya kepada Imam Ahmad Imam Ahmad Imam Ahmad ya? Anak murid Imam Ahmad Tanya kepada Imam Ahmad Tentang Tentang kelebihan para sahabat Nabi ni Ya, kemudian mengatakan para sahabat Nabi ni untunglah. Depa ni dah dijamin oleh Allah. Allah sayang depa Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddu 'ala al-kuffar rahma ubainahum kan. Allah sebut dalam Quran. Nabi sebut dalam hadis apa nama ni la ashabi fa wallazi nafsi bi yadi laula anna ahada an faqam isla uhdin zahaban mu'adraka mudd ahadihim wala nasifa. Puji-pujian kepada sahabat Nabi ni memang unggul lah. Dalam dalam ilmu hadis para sahabat yang jadi para sahabat perawi dalam kalangan sahabat ni kita sebut sebagai kulluhum udul kaedahnya semua sahabat adil kalau ada mursal saya sama sahabat dia panggil apa uh, mursal sahabat mursal itu diterima maknanya kalau sahabat ini dia riwayat daripada nabi sahabat ni riwayat daripada dia uh, daripada nabi tapi sahabat ni dia, dia skip nama sahabat ni dia tak sebut contoh Abu Hurairah ambil daripada Muaz Muaz ambil daripada nabi nanti Abu Hurairah bila dia riwayat dia kata An Abi Hurairah an Rasulillah dia skip nama muas tak apa mursalat sahabat is okay sebab kulluhum udul tetapi beza kalau tabi'in dia skip nama sahabat mursal itu uh, jadi daif nah tapi ada ada tabi'in yang Mursal mursal di dikaji di, di macam uh, mursal Hasan al-Basri ada certain time Imam Hasan al-Basri dia dia skip nama sahabat sebab bukan sebab dia saja skip dia imam dah tapi dia skip ada sebab politik Bukan dia berpolitik Tapi kalau dia sebut sekejap lagi Siapa pun tak terima ha, uh, Jadi dia, dia terpaksa skip Sembunyikan sebentar ha? Uh, Imam Syafi'i juga begitu uh, Tapi itu bukan mursalah Imam Syafi'i dia skip nama guru dia Jadi uh, Mubaham nama guru dia Dia panggil riwayah bin, uh, Anil Mubaham Meriwayatkan daripada orang yang tidak diketahui uh, Tahu siapa tapi Mubaham Kalau majhul tak tahu tu eh uh, ada ada hadis Imam Syafi'i kata uh, an rajulin mala'at tahim daripada seorang lelaki yang aku tak mau kata kat dia. Tapi dia tak sebut nama. Imam Syafi'i bukan begitu sifat dia tapi kenapa dia tak dia tak mau sebut? Pasal tok guru dia itu ada ada polemik, ada isu orang orang gantungkan orang label tok guru tu sebagai uh, misal uh, tok guru tu orang kata dia Mu'tazilah. Tapi Imam Syafi'i tahu dia tak Mu'tazilah. Tapi kalau aku sebut nama dia satgi orang support tak mau ambil hadis ni. Padahal hadis ni sahih. Maka dalam kaedah itu dia terpaksa sembunyikan. Ha, tapi bukan semua, tapi tengok orang juga lah. No? Ha, kalau, semisal Imam Muhammad bin Idris al shafii buat lagu tu tak apalah kita tahu kehebatan dia macam mana. Tapi bukan semua orang sembunyi tak ada tak padan. No? Ha, kaedah begitu tak boleh sebenarnya. Tak boleh. No? dia panggil tadlis, kita skip nama perawi dan sebagainya. Tapi tak boleh. Tapi macam ada beberapa kes yang ada pengecualian. Macam Mursal Imam Hassan al-Basri macam kaedah uh, mubaham Imam Syafi'i Rawayat daripada lelaki yang mubaham Tak mubaham membagi dia Cuma, uh, dia kenal Cuma dia selindungkan nama itu untuk uh, nak, saya, saya beritahu tadi itulah nah, Itu kaedah biasa nah, Ada pengecualian itu Dalam kekerasan macam mana pun Dia ada longgang dia tuan-tuan nah, Kerah macam mana pun dia mesti kena ada longgang dia hmm. Baik Okey Jadi tegang oh, Kerah tegang lah mana ni pun boy pun nama lompang macam mana pun um, Islam itu pada kurun-kurun tertentu dia mesti ada bunga dia juga. Ha saya nak piang tu. Jadi saya bagi contoh. Uh, yang ini kita nak kena patah balik sejarah lebih sikit boleh tuan. Yang ni kita nak kena patah balik sikit. Uh, kita nak kena alfu sanatin sikit malam ni ni. Eh. Ah uh, Tuan ingat tak pada awal-awal kurun pertama Hijrah bukan awal penghujung kurun pertama hijrah zaman itu anak murid Imam Hasan Al Basri Imam Hasan Al Basri ni dia meninggal tahun 101 hijrah sorry 101 105 hijrah plus minus eh. 101 Imam Umar bin Aziz Imam Hasan Al Basri anak murid dia uh, yang yang mengasaskan Mu'tazilah itu ya? Yang mengasaskan Mu'tazilah itu, Zaman itu polemik berlaku Bila mana orang membahaskan tentang persoalan takdir Maka menerbitkan jaluran macam Qadariah Jabariah Uh, Mu'attilah ha? ha? Kemudian Datang sekelompok yang cuba Menanggapi golongan ini ha? Mereka ni Iktizal keluar daripada orang lain Maka membentuk Mu'tazilah Baik Kemudian lama kelamaan Main berlaku zaman Mehnah apa semua ni Kurun ketiga Era Imam Ahmad 230 lebih Sebab Imam Ahmad meninggal 241 Berlaku Mehnah laku mehna uh, tribulasi itulah mehna pertempuran di antara mu'tazilah Muhammad bin Abi Du'a lawan Muhammad uh, Ahmad bin Abi Du'a lawan Ahmad uh, Imam Ahmad pertempuran itu tegang dan juga apa uh, seri sampailah akhirnya uh, khalifah yang baru naik memenangkan mazhab sunnah jadi Imam Ahmad naik maka masa tu kelompok sunnah ini dilihat terkedepan tetapi pertempuran itu dilihat tidak uh, tidak selesai sebab pertempuran round pertama Mu'tazilah dilihat menang kerana khalifah-khalifah Mu'tazilah. Khalifah-khalifah itu menyokong Mu'tazilah. Uh, apa nama ni? Khalifah macam Ma'mun, uh, macam Mu'tasim, mereka menyokong Mu'tazilah. Maka Imam Ahmad bagi hujah macam mana pun tetap Ahmad bin Abdul dikatakan betul bila kerajaan menyokong dia. Jadi oh dilihat Mu'tazilah menang. Kemenangan yang cakap percuma. Tetapi kalau kita nak pergi kritis sikit, minta maaf kritis sikit. Uh. Selepas era mutawakil, mutawakil ini pencinta sunnah. Jadi bila dia naik, sunnah dia menang kan? Imam Ahmad menang. Ha? 238 macam itulah. Imam Ahmad meninggal 241. Uh, sunnah menang. Dan orang yang dia berada pada satah yang lain dia melihat, bet, memanglah sunnah betul lah. Cuma orang yang cuba nak melihat pada sudut yang lain dia melihat, okey, kata Mu'tazilah menang referee tolong, yang ni sunnah menang referee tolong. Dia jadi, jadi begitu. Bukan kata sunnah salah, sunnah betul eh. Cuma Mu'tazilah menganggap okeylah mutawakkil geng hamba. Ah, ha, dia jadi macam tu. Maksudnya Mu'tazilah belum dipukul mati lagi. Dia masih ada. Cuma dia ditolak ke tepi oleh kerajaan. Dasar kerajaan tidak memihak kepada dia. Ada maksudnya kita Islam Hadari, ada maksudnya kita Islam Madani. Begitulah kan kaedahnya. So dasar kerajaan itu. Maka sunnah menang. Tetapi Mu'tazilah belum dipukul mati. Hingga terbit tahun 300 Hijrah, Abu Hasan Al-Asy'ari datang menawarkan Asy'ariyah untuk pukul KO tu. Eh. Uh, mazhab uh, Mu'tazilah sebab Imam Abu basri keluar daripada Mu'tazilah. Jadi semua buah-buah Mu'tazilah ni dalam poket dia. Hang pusing macam mana pun dia tahu. Nah, maka dia antara orang yang berjaya bagi buah kilah mati tu eh, kepada Mu'tazilah. Nah, walaupun tuan-tuan kita kena akur Mu'tazilah sangat pakar bahasa dan di peringkat awal ketika mana tamadun-tamadun barat datang eh saya, saya dapat nak patah balik sikit. Ini. Zaman Harun al-Rashid Kan zaman tu kan Baitul Hikmah kan Masuk terjemahan karya Yunani pun semua kat luar ni Masuk main Baghdad Masa tu Baghdad punya falsafah ni serang Islam So kita masa tu mana ada Quran sunnah macam tu ya Bila dia pemain Membahaskan persoalan-persoalan yang macam uh, Boleh dah Allah buat satu lagi satu lagi Allah Ya eh, Allah kata Allah maha kuasa Innamu amruhu iza arada syai'an ayyakula lahukun fayakun Boleh dah Allah buat satu lagi Allah Kalau hang kata tak boleh Bermaksud Allah tak kuasa kalau hang kata Allah boleh bermaksud Allah Ta ya, itu dia, itu dia, tak maha esa. Ha tu dia tuan nak jawab aku mana. Orang sunnah dia dia akan jawab based on dalil tapi tak ada dalil nak terang itu macam mana. Ah, datang Mu'tazilah itu. Mu'tazilah datang fight dengan apa? Mu'tazilah mengatakan Allah itu tidak ada awal tidak ada akhir. Jadi kalau hang suruh Allah buat satu lagi Allah, soalan itu pun dah salah dah. <coughs> Allah Allah. Wah, <Wow>, ada semangat <coughs> ni macam. Soalan tu pun dah salah dah, tuan-tuan faham tak? Sebab salah dah sebab nak buat aku mana? Allah tidak ada awal. Jadi masa tu baru Abbasiyah ni terhutang budi dengan Mu'tazilah. Jangan kata Mu'tazilah tidak ada jasa, ada jasa. Nah, ha? sebab kemahiran Mu'tazilah bermain bahasa tu menyebabkan Abbasiyah jatuh cinta kepada dia. Tapi yes bila Mu'tazilah telah dapat peluk kerajaan maka dia pula paksa Wah ikut kehendak dia. Tu yang dia buat mehnah lah. tu. Tu yang dia buat Quran itu makhluk. Lah. Dia pula orang kata orang kata apa? Terlebih lajak bukan terlebih lajak tu dia euforialah. Dia, dia, dia dia tak pernah dapat jawatan, dia dapat jawatan dia jadi seronok. Dia paksa semua orang ikut dia. Ha? Nah? Dia paksa semua ikut kaedah dia. Itu dia paksa suruh semua ulama mengaku Quran itu makhluk. Ha? Jadi dia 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 pernah ada ada jasa dan dia merosakkan Islam. Nah, ha? Okey, baik. Uh, okey, selesai dan tu lah. Saya nak pergi mana tadi? Jadi persoalan tentang uh, zat dan sifat Allah ni sentiasa dibahaskan. Pada era itu sampai kurun ketiga. Kemudian bila asy'irah datang dia, dia dia, dia, dia datang satu zaman yang tenang Sebab asy'irah tidak pernah Merendahkan mazhab salafus soleh nah, Yang amiru kamar ja'at Maksudnya apa yang dalam Quran itu Kami terima cukup Bila kaifah, tanpa kaif, tanpa bagaimana nah, ha. Saya tak mahu sentuh ni lagi. Lah saya sentuh bab tu kat sini Yang orang kutuk saya teruk Saya mahu sama sentuh Tapi salafus soleh kata kita terima seperti mana dia mai bila kaifa tanpa kaif tanpa tanpa bagaimana Ha? There is no need for explain how. No. Okay. Uh, maksudnya Allah istiwa, Allah istiwa. Jangan terjemah. Cukup. Ar-Rahmanu Allah istiwa. Allah atas arash, dia sedang istiwa. Cukup. Eh, duduk. Bukan duduk. Istiwa. Apa dia? Tak tahu. Cukup. Ha, itu salah. Ha, jangan duduk bahar dah duduk. memang duduk tapi bukan macam kita. Da, da. Tak, tak. Tak, tak. Istiwa, istiwa. Cukup. Ha, tu. Itu kena salah. Nah, huh? Jadi bila Asyairah datang kemudian dia tidak merendahkan salaf dan salah melihat Asyairah ni cara dia lebih kepada takwil sebab nak bagi mudah orang lain faham sebab maksud tu Islam dah makin lah. Okey, kedua-duanya ini harmoni sebenarnya di peringkat awal. Hakikatnya begitu. Tidak seperti sekarang. Hakikatnya begitu, dia harmoni. We are supporting each other. We were supporting each other. Nah, kalau awak perlukan cara takwil, this is the option. Kalau maksud saya tak perlu takwil, saya boleh faham. Dia sebut iman secara begitu amiru kama ja'at. Lagu tu aku baca, lagu tu aku pegang. Cukup, aku tak mau aku tak mau bayang dah. Okey, aku ikut cara salaf. Yes, okey. Kaedah begitu. Tetapi dia tidak berlaku begitu sekarang. Hmm, tak mau. Dia tak berlaku begitu sekarang. Siapa yang salah saya tak tahu. Yahudi yang salah ke? Jadi AP yang salah. Tak tahu. Huh? tapi dia jadi begitu. Baik. Maka tuan-tuan, sampai kurun keempat, kurun kelima, mai kelompok yang lain. Ha, kelompok yang telah jemu dengan perbahasan dan perdebatan yang tak pernah sudah berdebat Allah di mana, Allah sekian, Allah sekian ni, dia ni sifat, dia ni hakikat, dia ni zat, dia ni... Dia, kata hampa duk tengkak. pasal Allah, Allah tentang sifat, tentang hakikat, tempat tentang zat. Siapa nak bercakap tentang cinta Allah? Ha, kasih sayang Allah. Siapa nak bercakap? Maka kelompok ini mengambil jalan untuk bawa kaedah yang suluk Ya, nah, ya, yang berzuhud yang meninggalkan kehidupan dunia yang banyak melazimi zikir persoalan tentang zuq mula timbul Nah, dan golongan ini memakai jubah-jubah dan orang kata pun kain bulu kapah kambing yang murah disebut sebagai suf yang akhirnya dikenali sebagai sufi ha? mereka zuhud tetapi zuhud bukan baru ada zaman itu zuhud telah ada zaman sahabat lagi ha? lebih awal zuhud dah ada cuma tidak dikenali dengan sufi dan kelompok ini mendapat tempat di hati masyarakat Sebab apa? Sebab masyarakat dah jemu dengan pergaduhan dan perdebatan Masyarakat dah kembali kepada persoalan rasa dan cinta dan merasa keberadaan Allah Maka mendapat tempat golongan ini Jadi daripada pendekatan awal seseorang lelaki itu menerasakan pengalaman peribadi dia Kemudian dia ajak kepada anak-anak murid dia yang disebut sebagai tarekat Yang akhirnya dia menjadi jemaah yang ramai Mewujudkan tarekat-tarekat yang lain dan akhirnya bila benda tu berkembang banyak menyebabkan apa? Dia tak terlepas daripada fitnah dan ujian. Mula timbul pelbagai kegulauan. Asalnya dia itu adalah koleksi of, of zikir, orang tu sendiri berdasarkan pengalaman peribadi dia yang telah sampai merasakan uh, nurani itu dan dia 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 ajak anak, -anak murid dia itu saja. Tapi akhirnya bila dia jadi banyak, ada yang palsu, ada yang reka, kan? Macam Dr. Muhaya, dia dia pakar buat mata. Akhirnya orang pakar buat ubat mata semua jujur nama dia. macam itulah. Kan? Konsep dia macam tu lah orang pakai jual nama dia. Nah, saya Karul Ami dia buat sambal sedap. Orang semua pakai buat sambal nak bagi letak bunyi macam dia. Dia buat sambal nyet orang buat sambal penyek. Orang buat sambal nyok nyet nak bagi bunyi juga macam tu kan. begitu berlaku pada tarekat. Ya. Dan masa tu kelompok sufi ni dia jadi uh, tasawuf ni dia, dia terpecah kepada beberapa kelompok. Yang pertama kelompok yang okey. Okay. Tapi yang yang mendominasi sufi kita itu ialah kelompok yang yang pertama disebut sebagai tasawuf filsafi. Uh, dia, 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 dicampur antara falsafah dan tasawuf menyebabkan bagi dia semua benda ni tak ada apa. Hanya Allah yang wujud, kita semua tak ada abah. apa. Apa pun tak ada, hanya Allah. Allah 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 saja. Dia apa? Uh, pentism dalam istilah falsafah kan, pentism apa nama ni dia, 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 dia nak pergi kepada wahdatul wujud ha? Eh? kenapa dalam akidah kita ada sunnah wajib kita wahdatul syuhud wahdatul wujud ni bab lain itu yang dikritik itu ha? Eh? pentizm ni maksudnya macam lagu wings tu tapi saya tak kata lah lagu wings tu pentizm tapi kaedahnya begitu eh? jika engkau hujan aku air jika engkau laut apa aku laut jika lautan aku lah airnya kan kan Indonesia Dia ada satu sajak Dulu lah Kalau kita membaca Kita akan jumpa sajak tu Sebenarnya cerita Di surau ni Sajak tentang Dia kata Aku Aku sedih Melihat Allah Berguguran di lantai Kemudian hatiku gembira Bila melihat Allah Juga yang mengutipnya Bila orang kaji balik Apa makna tafsir Kepada sajak itu Cerita tentang Guti rambut Bagi dia Semua itu adalah Allah Jadi rambut itu pun Adalah Allah Bila Allah jatuh Maka Manusia itu pun pergerakan semua Allah. Allah lah yang mengutipnya semula. Dia jadi terlalu mainan benda ni. Ha? Ha, Tabi lah beberapa orang yang mengatakan anal haq, anal haq. Macam-macam. Dia main macam-macam. Ha? Saya tak mahu sebut nama. Filosofi. Semua benda tak ada apa. Allah sahaja. Ha? Satu. Ibadat pun tak payah. Ah, dia minggu itu masalah. No? Ibadat untuk orang awam. Kita orang yang dah sampai. Mereka tak sampai. Mereka payung syariat. Kita payung hakikat. Nah, mereka tak keluar lah pada syariat lagi Pasal mereka belum sampai Kita dah sampai Tak payah mayang nah? ah, ha, Ni main lah kulungan tu dulu nah? Baik. Saya tak kata kat siapa-siapa ni nah? Saya tak mau sentuh zaman lo ni Saya sentuh zaman dulu ni nah? ha. Baik Sebab kalau hang semayang pun Hang bergantung pada ibadat Hang kan ibadat hang Hang syirik juga Jadi orang yang dah sampai tak perlu semua tu ah, ha, lagu tu tu main kaedah tu Tu pertama Kulungan kedua dia bagi sebagai tasawuf ibadat. Iaitu dia ibadat Bagi dia ibadat adalah kemuncak Betul era, tak? Betul era Semayang, semayang, sampai bengkak, lutut, lutut, bagus Tapi sampai Rasulullah begitu. Tapi Rasulullah uh, ada ada hubungan dengan manusia. Ini tak ada tu. Eh. Pergi masuk hutan-hutan, gua-gua, semayang tengah malam, zikir berjuta-juta. Jiran main pun tak peduli. Assalamualaikum, nama nak main ziarah. Tak apa-apa, saya ada zikir nak kena pabih hari ini. ini. Haa, itu masalah. Ha? Sedangkan ikramul duyuh memuliakan tetamu jauh lebih baik. Pasal dia datang bawa rahmat. Tapi kita tak faham. Kita nak belikan kita punya buah kuantiti ni Aku orang ni sehari kena RM20,000 Jiran tak jiran ha? Dia tak beli Macam kisah Jurais tu ha, Tapi Jurais bukan zaman tu Jurais Bani Israel Tapi nak begitu Yang eh, Mok dia panggil dia pun dia tak beli kan Jadi dua kelompok ini. Kelompok ketiga ialah kelompok yang Dia uh, Dia ambil benefit daripada uh, Kemasukan ilmu falsafah Sains yang masuk daripada barat Masuk ke, ke, ke Baghdad Kemudian dia dia tenggelam dalam depa tu. Ya. Kelompok falsafah dan kelompok sains. Kalau kita baca satu buku USM itu dia sebut buku falsafah sains. Dia gabung dua-dua. Ada beberapa tokoh Ar-Razi, Ibn Sina dan lain-lain. Ada tiga empat orang tokoh. Ah Ibn, Ibn Rushd, ya. Dan perbahasan depa merisaukan. Depa sebut tentang kausa prima. Perbahasan kausa prima. Minta maaf tu tinggi sikit tapi lah nak bagi tuan-tuan faham era itu. Kausa prima ni hubungan apa? Sebab dan akibat. Bagi dia pun tak ada benar boleh jadi sendiri. Pokok sebelum jadi dia akan jadi anak pokok. Anak pokok dia main daripada biji benih. Biji benih dia main daripada apa? Ah, padi macam mana? Beras main daripada padi. Padi main daripada beras. <g Punchiso> Rasanya dia ada hubungan kausa primo. Maksudnya kausa primo ni dia cerita tentang hubungan sebab dan akibat. Dia main daripada sebab. Jadi benda ni jadi rumit bila mana membahaskan tentang neraka, tentang syurga, bahkan tentang Allah. Bagi mereka semua benar Need to be proven Ah, Problem kat situ Maka pada celahan inilah Datangnya warrior Al-Ghazali Al-Ghazali Yang menjadi dekan dekat madrasah Nizamiyah Nizam Al-Muluk Dan dia membereskan semua ni yeah. Saya, saya tulis lah buku saya tulislah buku Al-Fusanatin tu Buku saya baru tu Bagaimana Al-Ghazali membereskan benda ni lah dia bahagi falsafah kepada beberapa bahagian adalah tapi taklah selengkap mana tapi untuk umum insyaallah boleh faham ketika dunia kontang dan memerlukan seseorang ketika itu Allah hadirkan al-Ghazali baik saya, saya tahu saya hutangkan tuan-tuan Imam Ahmad tadi tu yang sahabat tu baru teringat anak murid Imam Ahmad tanya untunglah para sahabat kan Jambi dah janji Allah dah janji semua dah kulluhum udul semua ni kalau kita duduk zaman sahabat pun, insya-Allah kita pun seronoklah. Kita pun nabiat gitu tuan-tuan. Kita buat dosa jumpa Rasulullah, Rasulullah tolong doa pun selesai. Kan? Ha. Kan apa nama Mais, buat zina jumpa Allah, jumpa Rasulullah. Rasulullah kata tak mau tak mau tak mau suruh-suruh lari kan. Apa apa kata Rasulullah? Qayhak. Irji fastaghfirillah. Ang baliklah pinta pun ke Allah. Dia kata ya Rasulullah, zina itu fatahirni. Akhirnya Nabi terpaksa lah hukum dia, rejang. Itulah hadis yang lain Nabi kata uh, Barang siapa yang melakukan semua itu Fa'unqibabihi Yang di, akhirnya dia ditangkap Ataupun dia mengaku Dan dia dihukum dengan hukuman hudud Fahuwa kafaru Fahuwa kafarullah Itulah Kafarah bagi dia Maksudnya di akhirat dia tak, dia tak dihitung dah Dia sebab-sebab Nak dapat peluang itu kan Baik Jadi bila Contoh lagi tu ke Imam Ahmad Imam Ahmad kata apa kat murid dia Imam Ahmad kata Hang confirm ke Kalau hang hidup zaman Nabi Hang akan duk geng Nabi Hang tak duk geng Abu Jahal hati kan? Saya pun persoalan dulu saya pun terfikir agak dulu. Dalam hati je lah kan. Ih kan seronok orang duduk dengan Rasulullah. Kalau aku lah Allah tak kena -kan aku hidup zaman Rasulullah. aku nak duduk dekat Nabi Ya. No, senang. Nak minta syafaat apa semua senang kan. Tapi bila, bila saya membaca itu. Betul eh. Baca kena penampak dengan jawapan tu. Imam kata confirm kalau hang hidup zaman Rasulullah. Hang, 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 memang duduk dengan geng Rasulullah. Hang tak duduk dengan geng Mujahat. Belum tentu tuan Kan? Itu yang kita duk kata aku nak hidup zaman Dajjal, aku nak jumpa dia, aku nak bobak sokong lah lepas tu aku nak tikam daripada belakang. Tengok status budak-budak Twitter tu kan. Buat apa Dajjal ni di pang dia? Tengok. Mudah sangat ni. Ya. Kalau Allah tak kehendakkan kita berada pada zaman itu, kalau Allah berkehendakkan kebaikan pada kita, Allah meletakkan kita pada zaman ni sesuai dah. Sekali kita akan tengok tuan-tuan, bagaimana Allah tak kehendakkan Az-Zahabi berada pada sekian zaman. Ibn Qasir berada pada sekian zaman Ibn Taymiyah berada pada sekian zaman Saya ingat ada sebab Bukan saya ingat, betul lah ada sebab Sedangkan Al-Ghazali itu kalau nak ikutkan Kedudukan dia kalau dia jadi Kalau Imam Al Ghazali jadi sahabat Mungkin ulama dalam kalangan sahabat Imam Al Ghazali, hujatul Islam Falsafah, fiqah, aqidah Hadis pun oh, power lah berbanding kita kan oh. Tapi Allah takdirkan Al-Ghazali tidak termasuk dalam salafus soleh. Salafus soleh kan kurung sampai kurun ketiga hijrah. Kenapa? Adakah Allah tak sayang Imam Ghazali? Tidak. Allah sayang Allah sayang kita semua. Allah nak pastikan al kurun kelima itu kesesatan dan kelompangan yang berlaku ada Al Ghazali untuk membereskannya. Dan, dan begitu juga. Okey, pergi kepada hancurnya seni kekuatan Islam. Ha, Okey, mau nak sambung? Baik. Jadi kekuatan kaum Muslimin sepeninggalan Salahuddin terus menurun sedikit demi sedikit tanpa dirasakan oleh kekuatan asing. Ha, ni tengok dia kata. Orang Islam sebenarnya selepas Salahuddin meninggal, kita drop, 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 drop. Tapi kuasa asing tak tahu. Sebab terlalu geronya dia kepada kita. Sampai dia takut nak ambil tahu pun. Lebih kurang macam kisah ifrit, jin yang mereka duduk kerja dengan Nabi Sulaiman. Yang Nabi Sulaiman kisah kewafatan Nabi Sulaiman tu. Kan? Nabi Sulaiman dah wafat lama dah. Mereka duduk kerja di luar pasal tak tahu. Rupanya dalam tu Nabi Sulaiman dah wafat dah pun. Apa gitu? Yang Islam dah jatuh dah drop. Uh, they were dropping. Duk jatuh. Tetapi kuasa asing tak berani nak pi, Tak berani nak langgar. Tengok Pasal kehormatnya kehor mereka kepada tamadun Islam. Abasyah terlalu besar. Ketika itu ada saljuk. Ada sasanib. Ada samani, Ada banyak lagi. Nah, Andalus dekat-dekat. Dekat Eropah. Itu dikatakan tidak. Tidak disedari kuasa asing. Kerana terlalu gahnya dia. Amerika kita melihat. Oh hebatnya Amerika. Hollywood mereka. Apa semua ni kan. Sedangkan kalau orang yang membaca berita dan melihat kepada akhbar, melihat kepada berita dan membaca kepada akhbar, dia tahu Amerika sedang rosaklah ni. Dia tahu Amerika sedang menghadapi krisis. Krisis moral, krisis akademik, krisis kebodohan. Ha? Dia tahu benda tu. Tapi kalau orang yang tak membaca ni, dia melihat oh, Amerika goh-goh. Kenapa orang tak perasan? Kerana dia terlalu goh. Melihat pada Perang Israel dan Gaza sekarang, kita maksudkan Israel ni susah nanti lah kita nak menang dia. Dia dah goyah sekarang tuan-tuan. Tapi bagaimana dia membalutkan uh, kegoyahan ni, itu menyebabkan kita merasakan Israel ni, Israel ni kuat sungguh. Tak. Saya optimis depa tengah teruklah ni. Eh? Sebab depa orang awam yang kerja, makan gaji, ada anak sekolah, ada anak tuition, ada bil nak kena bayar. Mana boleh depa perang dengan orang Gaza yang ada Allah saja. Yang kalau dia hidup pun dia untung, kalau dia meninggal pun dia tak rugi apa-apa. Dia depa bersedia untuk syahid, bersedia untuk mati. Tak boleh menang dengan orang yang sedia untuk mati tuan-tuan. Orang ni nak, nak pergi perang, anak yuran sekolah nak kena bayar. Bil bulan depan nak kena settle. Dia nak perang sungguh-sungguh ke? Ha? Kawan tu nak pergi perang, ayah dengan mak dia tunggu dalam syurga. Dia memang nak mati tak? Lah. Dia nak mati. Dia heran apa? Lah. Jadi, Israel tengah teruk lah ni. Tapi dia kosmetikkan benda tu seolah-olah macam dia leading dia, dia perang ni. Tak pernah kita heran Israel sampai 280 hari lebih kat 300 hari dah perang ni. Mana? Depa teruklah ni tuan. Depa memang teruklah. Teruskan doa ya. Ya. Baik. Sambung. Kat mana tadi? Kat mana? Okey. Jadi depa tak perasan. Jadi musuh Islam tak perasan sebab Islam terlalu besar. Okey. Baik. Masa era ni tuan-tuan, ya. -tuan, ha? Eh? Uh... Empayar Abasiyah ni, tak apalah. Saya bukan nak promote, promote tak uh, menyegar tak boleh masa tengah kuliah. Sebut tak apalah, sebut noh. Uh. Ha. Dalam buku saya yang baru tu saya saya bahagikan Abbasiyah ni ada beberapa fasa. Eh? Ada fasanya itu depa dipengaruhi oleh uh, orang Parsi. Ada fasanya depa dipengaruhi oleh orang Turki. Eh? Eh. Tapi pada pada tahun 590 Hijrah depa betul-betul mendominasi sendiri iaitu Bani Hashim ni sendiri. Keturunan Abbas ni sendiri mendominasi tanpa orang Parsi, tanpa orang Turki sebab uh, orang Parsi telah buka kerajaan sendiri orang Turki juga begitu asal juga apa semua ni. Dan jadi masa itu Abbasiyah betul-betul clear for betul-betul Bani Hashim untuk untuk uh, duduk dekat tahta geng-geng -gen Arab saja. Itu itu permulaan eraan, permulaan era dia. Walaupun peringkat awal Abbasiyah naik 132 Hijrah, uh, Abu Abbas as safah itu Arab betul tetapi perdana menteri Khalif Al, Khalif Al-Barmaki orang Parsi. Dan ramai pemerintah itu semua orang Parsi. Jadi dia ni di uh, Okey sebab ramai pemerintah Parsi sebab Parsi ni tamadun yang telah ribuan tahun. Jadi depa memang power politik. Ni depa duk duk orang tu duk cover ni. Jadi 590 tu zaman memang betul-betul Bani Hashim ni. Abbasiyah ni pegang sendiri orang Arab ni. Baik. Boleh sentuh kat tu nah. Baik. Pada tahun 615 Hijrah. Ha senapi yang tu. Imam Az-Zali mana ni? Az-Zali meninggal dah 505. Ni secerita lepas berapa Imam Zali meninggal. Okey dia mai fasa-fasa tu. Dia mai pasal yang lalu tadi tu pasal Al-Hudin Al-Ayubi apa semua tu lah. Okey. Sampai 615 Hijrah lahir seorang lelaki nama dia Genghis Khan. Ha, nah. Sorry. Um, uh, Genghis Khan tak lahir zaman tu. Sorry, saya silap. Genghis Khan lahir 560 Hijrah. Ha, Genghis Khan lahir 560. Nak lambat dah. 560 hijrah dia lahir. Dia lahir dan dia melihat sendiri bagaimana bapak dia terbunuh, mak dia terbunuh sebab dia ni kelompok Mongol. Mongol ni tuan-tuan, dia ada darah Turki. DNA Turki dia ada. Ya? Ha, dia orang nomad dan gasar. Tidak ada tamadun. Ya? Dia memang dia hidup ni pergi serang China, serang India, serang wilayah Afghanistan, semua ni tu untuk dapat makanan balik. Macam lah kerja dia. Dan dia pun bergaduh sama-sama dia. -sama Genghis Khan ni yang lahir pada tahun 560 Hijrah dia melihat depan mata dia bagaimana mokpok dia terbunuh kerana persengketaan sesama Mongol. Maka dialah yang menyatukan Mongol. Dan dia ada satu unit komando duduk bawah dia nama Nokar. Nokar ni macam Nabi Isa ada Hawariyun lah. Ha, eh? Rasulullah ada para sahabat. Ah uh, apa bos? Uh, Sukarno ada pemuda-pemuda Indonesia katakan. An Ibrahim ada Abi misalnya, contohlah ni kan. Saya ada pemuda yang setia. Apa jadi pun aku belakang dia. Nah, Syu Hazmi ada semboyan sana kan. Ada ada tim belakang dia ni. Maka tuan-tuan, nokar ni bersedia mati untuk dia. Maka dia berjuang sungguh-sungguh menyatukan bangsa Mongol ini. Itu cerita dia. Sam itu 560 Hijrah. Nah, ha, baik. Dia berjaya menyatukan bangsa Mongol. Sampailah Mongol mula menempa nama, nah, dan masyarakat dunia baru kenal Mongol sikit-sikit. Tetapi Abasyah masa tu ghalib. Dia duk rasa dia besar. Dia tak tahu apa tentang Mongol ni. Ha, tu cerita dia. Dia terlalu angkuh sebab besar dan kaya dan mewah Bagdad ni. Maka dia tak perasan pun yang Mongol ni mula duk naik. Ha? Ha. Ha? No? Baik. Saya nak bagi contoh IPL tapi saya takut. Tak payahlah. Ha? Maksudnya, dia tak perasan. Dia, dia, terlalu besar. Ha? Dia tak, dia tak perasan. Maksudnya, dia terlalu besar. Baik. Maka tuan-tuan, apa berlaku? Pada tahun 615 Saya nak yang tu 615 Masa ni Mongol dah balon Cina lah Tapi dia tak terak ke Cina Pasal dia tahu Cina akan bagi dia makanan So Cina respect pada dia Lalu lalu sutra tu Mongol dah tapau lah Siapa nak lalu kot tu Kena bayar ufti kat dia Settle Tapi Abah Syah tak ambil tahu benda ni Dia tak ambil tahu Dia tak ada group whatsapp Dia tak tahu Maka tuan-tuan satu ketika uh, Mongol dah dah jamin satu karavan rombongan perdagangan yang akan lalu ke satu kawasan. Carikan cerita 450 orang. Masa tu ada seorang lelaki ni dia baru menggagaskan kerajaan kecil. He? kerajaan Khwarizm Shah. Nah. Ha? Ha, dalam dia sebut, nah. Ha? Saya baca sikit, ha? uh... sampai pada abad ke-7 Hijrah setelah serbuan bangsa Mongol ke atas kerajaan Khwarizm Shah. Ha tu. Ni, serbuan ni berlaku tahun 615 Hijrah. Ha? Kenapa berlaku serbuan ni? Adakah Mongol pisangan dulu? Tidak. Raja ada pada masa itu Raja Alauddin Al Muhammad. Khawarizm Syah kerajaan tidaklah baru tapi dia tidak sebesar Abbasiyah. Dia tidak sebesar Salju. Jadi dia nak dia nak lekah naik. Aku mesti sentuh orang besar. Dia. Kalau aku sentuh orang kecil-kecil bila aku orang nak kenal aku? Ha? Aku mesti sentuh Thailand Kena pegang orang besar sekali. Kena kacau. Orang yang tengah naik, kita nak kena kacau hak tu. Dalam politik juga begitu. Kita baru nak naik ketua cabang, ketua bahagian. Kita nak nama, kita cepat naik. Nak TV panggil kita, kita kena sentuh hak besar-besar. Yeah. Be -be begitu. Jadi, nama Sultan Raja Alauddin Muhammad, dia fikir untuk dia nak tak nama dah sama tinggi dengan Alif Arsalan, uh, Salahuddin Alayubi, Al level tu, aku nak kena patahkan Mongol ni. Ha? Dan dia pun menganggap Mongol masih lagi nomad. Yang tak erti bahasa, yang tak erti budaya dan tamadun. Jadi, masa, satu kelompok pasukan perniagaan ni lalu kawasan dia, dia sekat. Dia tunjuk surat. Kami ada surat jaminan daripada Genghis Khan. Dia tak peduli. Dia bunuh 449 orang. Seorang dia tinggal. Dengan tujuan, hang pergi habak kat Genghis Khan, aku yang bunuh. Oh, tuan-tuan. Ini, ini gangster. Ha? Dia suruh pergi habak kat Genghis Khan, aku yang bunuh. Tak cukup dengan tu orang okey betul betul. Seorang tu lari pihak habaq kat Jengis terkejut. Jengis fikir eh aku ni mai daripada padang pasir. Nomad, tak ada tamadun, tak reti bahasa, tak reti bercakap, tak reti undang-undang, tak ada tamadun. Aku mai nak lah pakai kot jadi orang kerajaan, jadi orang jadi orang bandar. Nak rasa macam mana how how orang bertamadun ni berinteraksi. Nah, jadi tak apalah. Mungkin Raja Alauddin ni dia tak perasan Mungkin dia ada salah faham Komunikasi ke Mungkin lah Caravan ha, tu pun bahasa lain Dia pun bahasa lain Mungkin lah Tak apa Maka Jengkiskan Khan yang masa tu baru Pasan-pasan nak buat kerajaan ni Maka dia hantar tiga orang Duta dia pergi Pergi jumpa dengan Alaudin Muhammad Untuk bincang What was happening Siapa yang berlaku sebenarnya ni Sampai yang bunuh Habis orang yang telah jamin Yang dibunuh tu bukan orang Mongol Tapi orang yang Mongol telah jamin okay? ha, Kan zaman tu memang ada kan Dia dah bayangkan ayah anda ni Ayah anda ni pergi tapau dia Macam tu lah Ibarat macam tu lah Maka Mongol pi. Tiga orang ni pi. Sampai kepada Raja Alauddin Muhammad, dia bunuh dua orang, seorang dia biar. Dan seorang tu pula dia cukur janggut. Oh, tuan-tuan. Tidak ada kehinaan lebih besar daripada dicukur janggut orang, orang lelaki. Uh, Mongol. Bahkan uh, Khan ada tulis, bukan tulis lah. Uh, Ibn Qasih sebut benda ni, tapi saya ingat bukan dia tulis. Yesa. Yesa ni satu kitab. Dalam tu semua ada code of ethic orang Mongol yang daripada ucapan. Saya ingat daripada ucapan Jengiskan Khan. Bukan dia tak boleh tulis. Ada sampai sekarang. Imam Ibn Qasir list kat kita satu satu full of list tu. Dalam tu code Yesa tu apa? Jangan baling makanan dekat orang. Kalau baling makanan, bunuh. Baling makanan, bunuh tu orang Mongol. Jumpa laki dengan laki buat hubungan sama-sama laki, bunuh. Penipu, bunuh. Oh, jangan main. Cukup nyanggut, bunuh. Jom, monggul ni. Tengah cukup tengok lah. Ha? Penghinaan kalau cukup tengok Ha? Penghinaan. Maka tuan-tuan, dia, dan alau dia Muhammad, dia tahu benda tu. Dia saja cukup. Jadi kau ni balik, malu tuan-tuan tengok tak ada ni. Hina, hina. Macam mana nak habat? Ha? Orang lelaki, apa yang dia malu sangat? Ha? Zaman lah tak apa, zaman dulu kan. Tapi zaman lah apa kalau, kalau dia jadi benda tu kat dia, dia, nak, balik rumah pun malu. Tak ada contoh tu. No. Contoh apa? Ha? Orang lelaki apa yang dia malu sangat? Eh? Ha? Tak ada malu pun langsung tu. No. Hmm, nak bagi contoh pun tak ada zaman ni apa yang dia jadi kat dia dia malu sungguh-sungguh. Dulu ada lah orang-orang dulu, dulu kalau anak dia berzina ke apa ke dia malu nak keluar rumah kan. Bila tak ada ah no. Nak bagi contoh apa? Ha, tak apalah maksudnya dia malu sungguh-sungguh dia -sungguh, tak ada janggut ni. Dia rasa macam tak pakai apa. Ha macam tu kan. Bila jenggiskan tengok macam tu, oh okey dia faham. Aku nak belajar cara orang bertamadun. Tapi orang bertamadun ajak aku balik cara binatang. Kan? Dia buat lagu ni kat orang aku. Nanti saya aku nak ajak dia betul-betul binatang macam mana. Maka tuan-tuan 615 DP serabu kerajaan Khwarizmi Shah dalam buku ni. Ha? Dia tarah clear. Bukhara, Sungai Oxus, Transozania tu so settle tuan-tuan. Mana punya laluan hingga sampai dalam dia hanya sebut anjing pun dia bunuh habis. Clear. Disitulah jawapan Saya ingat dulu saya, saya belajar tu doktor Umar kata Baghdad ada tarikhul Baghdad Damsyik ada sejarah Damsyik Andalus ada sejarah Andalus Bahkan Mesir juga ada Kota-kota keilmuan Islam ni Tapi Naiz sabur Kota Islam Tapi dia hilang Bila kita baca sejarah mongol Okey kita faham Why Naiz Sabur hilang Clear tuan-tuan Fajar kan Naiz Sabur tu Kota ilmu yang sangat besar Sama tinggi dengan Baghdad Kalau tidak sama tinggi Dia rendah sikit ni semua tokoh-tokoh di Naisabur Imam Muslim, Imam Bukhari uh, Yahya, bi -Yahya bin Yahya Azuri Isham bin Most of ulama' from Naisabur Kalau bukan from Naisabur Mereka biasa ada interaksi dengan Naisabur Macam tu Tapi hilang tuan-tuan Orang malah tak tahu tuan Naisabur Betul tak? Saya pun tak tahu Kalau tak mengaji tak tahulah Baghdad kita tahu Kalau kalau menengah ada buku teks Baghdad kan Harun Rashid Naisabur orang tak sebut Hilang Ni munggul Dia tarah clear dalam kitab Ibnu Qasir sebut anjing pun dia bunuh. Dia tak peduli. dia dia benda dia ajak alau dia Muhammad ni cara orang nomad. Ha nak ha nak pi cara menatang ni cara menatang lah. Settle tuan-tuan. Nak -tuan. 615 hijrah berlaku. No? Ha, baik. Macam tu Baghdad jadi apa? Baghdad tak jadi apa lagi sebab Baghdad belum jadi apa? Baghdad masih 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 kemah. Dia group admin. Dia tak tahu apa lagi. Ha? Ha, ah, ini dia tak buka grup WhatsApp ni. Dia tak tahu apa lagi. Saya dah angkat Rawadizam Shah dah teruk lah. Bukan dah teruk. Dah jadi padang jarak, padang tergukur. Menteri Pasal buat setel. Tuan-tuan. 615 Hijrah. Kemudian tak lama lepas tu, uh, Jenggis Khan meninggal dunia. Ha? Jenggis Khan meninggal dunia tahun 624 Hijrah. Dia meninggal. nah uh, kalau kita baca Bidayah Nihayah ni, dia cerita, Imam Bidayah buat main banyak. Dia lah. Nah? ada kata depa depa tak depa tak tanam mayat dia depa gantung mayat dia di antara dua dua lembah gunung bawah dalam peti gantung macam-macam lah. -macam, macam -macam, macam -macam. nah uh. tapi jenghis khan ni dia nanti ke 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 kelak nanti anak cucu dia yang akan jadi Islam kan uh. baik maka dia meninggal dunia tahun 1224 lepas tu anak dia cucu dia Hulagu Khan Hulagu Khan pula memimpin nah uh. pun nama besar jugalah uh. sampai Hulagu Khan ni pun cerita lebih kuat saya tu isyak tu tapi dia hilang fikir apa isyak tu huh? isyak dah hmm. Oh. berapa minit dah tu oh lima tu jam tu mati ke oh tapi tarikh betul kan oh. kan dia baru mati tadi lapan lima tu baru mati sangat tuan <laughs> dia baru mati sangat ni ha? Huh? <laughs> ha? Huh? kubuk merah ni Ha? Kita kita berhenti lah kot Saya nak saya, saya nak pi tapi saya ingat. Tapi ha? Bismillah boleh. Ha, betul juga. Saya saya tadi kalau saya berhenti dia tergantung bulan depan nak pi seronok lah. harah saya habis dia. Ha, Ha, lalang. Baik. Alah kita pergi yang ni sebab bulan depan kita nak pi Usmania. Dia cerita lain ni cerita kalau saya kalau saya berhenti sat lagi semua hak-hak tadi tu tergantung. Ha, nah saya pergi saya minta izin. Boleh lah kan, pukul 9 kan ha? Baik Maka tuan-tuan, nak -tuan, Saya ringkas cerita, nak Genghis Khan meninggal dunia Kemudian Hulagu Khan ambil alih Bukanlah terus Hulagu Khan Tapi saya Hulagu Khan ni selepas pada beberapa, beberapa, lama Tapi saya mata tokoh Mongol ni yang, yang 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 yang, warrior uh, Jenggis Khan Hulagu Khan Timur Leng Ni antara yang tokoh-tokoh besar lah Baik Tuan-tuan Uh, masa Mongol dah mula meletakkan nama dia di dalam wilayah-wilayah timur wilayah-wilayah Asia Barat ni tak ada tak ada Asia Barat kali masa tu kan dengan orang Arab ni Abbasiyah masih lagi tak sedar diri ha, cerita dia Baghdad masih lagi tak sedar diri kerana dia sengat kerana dia ter terlalu besar apa yang berlaku dekat hujung penjuru umpaya dia pun dia tak tahu tak ada urut whatsapp sekali lagi ha? dan mungkin kesetiaan dia pun kepada dia pun tak ada orang sebab masa tu tuan-tuan tu -tuan, tuan -tuan kena faham bila ada kerajaan-kerajaan kecil, Abasyah masih ada sebagai empayar. Ha? Cuma kerajaan-kerajaan kecil ni mereka memberi bai'ah kepada Abasyah sebagai khilafah. Depa mewujudkan kerajaan sendiri. Saya bagi contoh, Amerika Syarikat dia ada Texas, California, Washington ke? Itu one of the state dia. Ha? Apa dah? Texas, California kan, apa oi? Amerika punya? Florida, Florida ha? eh, antara maksudnya Depa tu sendiri ni sampai tahap ibaratnya Amerika dok rasa dia pegang semua tu sedangkan Texas ni dia dah ada menteri dia sendiri, polis dia sendiri, undang-undang dia sendiri ibarat macam tu. Jadi kerajaan-kerajaan Samanik, Sasanik, apa semua ni, bawa-bawa Ayubiah semua ni, uh, Mamluk pun depa ni memang memberi bai'ah kepada Abasiah lagi. Ha ah, tu nak bagi tuan-tuan faham, Abasiah masih ada. Kerajaan ni main mana? Depa ni kerajaan sendiri. Tetapi depa ni telah sampai membentuk dinasti sendiri dah pun. Tapi Abasiah tak sedar sendiri. Dia masih dia masih rasa they are owning that kerajaan tu. Dia masih rasa dia, mem dia memiliki kerajaan tu lagi. Ha, macam tu. Tuan, -tuan faham tak? No? Baik. Jadi bila Hawarizm syah kena tiba apa semua ni pun Abbas tak peduli. Sampai satu ketika uh, saya ringkas cerita ringkas pun tak ringkah lah. Dia tak boleh ringkas sangat macam ni. Ah, <laughs> uh, apa nama ni? Hulagukan dia kena kacau dengan Hashashin. Ha? Jadi senang cerita dia menghapuskan ha. Hashashin. Ha? Hashashin tak pernah bangun lah selepas tu Cuma muncul dalam John Wick John Wick 3 ha, Tu je ada Hashashin kan Dia bincang tentang asal usul Hashashin tu Hashashin tak bangun lah tuan-tuan Salahuddin pun tak boleh tapau Hashashin Tapi dia boleh buat Mongol Dan Jangan main dengan Mongol Mongol gila ya? ha. Hmm. Nanti bila last kali tuan-tuan akan berlaku perang teruk ya, Dalam payah sebut kan yang perang teruk antara Mongol dan juga uh, Uthmaniyah. Depa akan perang nanti last. Osman kena kenal kan? Lah. Osman kenal. Ha? ha tengok umpayan tu. Tajuk tu. Baik. Tapi itu lambat lagi lah. Last sekali. Osman kena kenal tapi... Macam mana saya kata? Osman kena kenal yang, yang Timur Leng dengan tu tu. Kenal. Ha, tapi yang last kali final battle tu Osman menang lah. Ha, tapi maksudnya awal dia kenal teruk. Dengan uh, Timur Ling tu dia kena ha? Baik. Hmm. Baik. Tak apa. Ha, jadi... Dia hapuskan Hashashin Kemudian dia hantar surat kepada Sebab Hashashin ni on the way nak pergi ke Baghdad Dia di Iran nah. Jadi Baghdad di Iran Jadi dia hantar surat kepada Khalifah Suruh serenda serah diri apa semua ni Khalifah tak mau. Nah, uh, Masa juga Perdana Menteri Abbasiyah. Nama uh, uh, Al-Qawmi Al-Rafidhi Senang abang Tuan-tuan bila baca kitab Arab Al-Rafidhi tu bila maksud Dia bukan anak cucu Rafidah Aziz Dia Syiah ha, Al-Rafidhi ni ha, ada Syiah ha, Syiah Rafidah Haa ada dia syiah yang menolak. Ha? Rafidah ni maksudnya dia tolak sahabat. Syiah yang dahsyat lah. Al-Qami Al, uh, Al ni di Perdana Menteri masa tu. Apa syiah? Uh, ada yang kata dia buka pintu dan sebagainya. Cerita panjang. Ha? Uh, ada, eh, ada yang menafikan benda tu. Saya, saya, saya tak mampir lah. Nanti dia, dia, eh, di hidup balik Jam? Oh, what Okay. So... 600 saya ringkas cerita bila khalifah bila mau lagukan hantar surat khalifah pandang kecil kepada dia. Ha? Dia pandang enting dia pandang rendah. Maka dia uh, ringkas cerita khalifah pun dia dia meremehkan me, me, me hal Ayat khalifah yang paling terkenal dalam bidaya Unaiha Ibnu Kasyi sebut ayat tu. Khalifah hantar surat. Apa nama khalifah tu? Muqtasim ke? Ke Muqtasim? Nama dia pelik pelik ke? Khalifah apa yang last terakhir Abbasiyah tu? Dapat nanti tuan-tuan cik anak, -anak? Muqtasim kan? Bukan, bukan Muqtasim. Mustaqsim ke? Tak apalah nanti tuan-tuan cik. Kalifah terakhir Abbasiyah di Baghdad. Sebab nanti Baghdad akan muncul semula di Kaherah. Baik. Uh, dia kata kepada Hulagu Khan. Han tak tahu ke sungai yang mengalir di bawah Abbasiyah pun nak mengalir kena minta izin aku dulu. Matahari dengan bulan nak naik ke langit Abbasiyah pun kena minta izin aku dulu. Hang siapa anak muda kecil yang nak main minta aku berdamai dengan hang? Oh dia bagi buah tu tuan, -tuan. Oh Hulagu Khan pun Dia memang muda. Dia memang muda. Dua orang ni pasal dia cucu dia bukan anak. Dia pergi serang Baghdad tuan, tuan 656, 1258 masih kan. Hijrah 656. Allah tak tahu nak habang kita pernah cerita di surau ni kan bagaimana depa semelih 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 surau depa timbul tengkorak jadi bukit ha dalam riwayat sebut tentera tentera apa tentera mugu yang perempuan ni dia dihimpun lagi dalam masjid dia dia cantah macam cantah lalang kepala Katalah dah seratus orang dia cantar, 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 cantar canta, canta. sampai tinggal lima Pedang dia tumpui. Dia balik pi camp, dia asah dulu, hak orang ke lima tak lari. Level tu kita, masa tu punya takut. Dia boleh main sambung -sambung balik main sambung-sambung balik. Tang, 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 Level tu. Ha? Huh? Saya tak mahu pergi tu detail dalam YouTube banyak. Ha? Huh? Ustaz-ustaz cerita. Uh, pasal tragedi Mongol sekarang, 656 ni. Terbakar Baghdad. Hangus. Hitam sungai Furat. Saya nak pi krisis yang datang sesudah itu. Kita selalu cakap tentang 13 Mei Kita lupa apa jadi 14 Mei Kita selalu cakap tentang 656 Hijrah Bagdad Apa jadi selepas itu 657 apa jadi Bangkit beberapa tokoh Nasiruddin At-Tusi Pikutik balik tentuan Kitab-kitab yang terbakar Tak habis itu Buat perusahaan lain Baki kitab yang tak habis terbakar Dia juga yang bina satu rak gudang besar Disebut Darul Hadis 657 That was the first time Disebut darul hadis. Belajar darul hadis kena tahu sejarah ni. Ha? Kumpul balik. nah ha? Cari balik ulama-ulama ni yang ada hadis beribu dalam pala ni. Mai balik duduk dalam satu madrasah darul hadis ni. Tulis balik. Rencanakan semula balik. Sebab itulah ulama yang datang pasca Mongol, pasca Baghdad. Siapa? Az-Zahabi. An-Nawawi saya bagi contoh. nah ha? Al-Imam An-Nawawi Al 676. Maksudnya dia pasca Baghdad. Dia khazanah tuan-tuan al Al-Nawawi Sebab ada Al-Nawawi punya banyak khazanah ilmu terkumpul semula Sebab tu Imam Nawawi buat Riyadah Salihin dan sebagainya Nah, ha? Khazanah Al-Mizzi uh, apa Ibn Qasir Sebab itu, tu tuan-tuan tu, faham tak Ulama yang datang kemudian Pasca Mongol Allah tak kira siapa Ibn Kasir Ibn Kasir bukanlah betul-betul Mongol Ibn Kasir kemudian sikit Dia 774 ha? Tapi selepas Mongol jugalah Az-Zahabi An-Nawawi 676. Betul-betul lepas Mongol. Ha? Yeah. Jadi An-Nawawi, Az-Zahabi, Ibnu Katsir, ini semua tokoh yang depa mai, depa buat apa? Imam Zahabi buat Tarikhul Islam. Tobai tu. Cerita balik. Syiar A'lamin Nubala lagi lagi depa lagi besar. Ha? Berapa puluh jilid. Ibnu Katsir buat Bidayah wa Nihayah. Kalau beli sekarang 3000 ringgit satu set. Itu saya maksud saya tadi. Allah takdirkan orang begini hidup tahun ini. Sebab dia pun dia rajin menulis. So Allah takdirkan dia pun hidup pada era itu sebab Kan lah, orang sehebat dia pun ni lebih layak duduk zaman salaf. Ha, betul tak? Tapi kenapa Allah takdirkan begini sebab Allah nak dia pun berada daripada situ. Inna Allah fi din gharsan yasta'milu ala ta'ati. Allah ada benih. Benih tu bukan telemovie. <tuh> itu no tak nama <laughs> Bukan dari movie tu. Nah. Ha? Ha. Gharsan tu benih. Yastamilu ta ala ta'atih. Ya Allah akan gunakan benih itu untuk ke arah ketaatan kepada dia. Dalam syarah sebut benih itu manusia lah. Nah, ha? maknanya Allah simpan serak bahasa kita serak bukan saya meletakkan sifat pada tidak. Bila betul serak benih itu pada tahun-tahun tertentu dan tempat-tempat tertentu. Allah tetapkan doktor dekat GH Perlu Pinang. Ada sebab? Allah tetapkan saya dekat SABK di, di Tasik Jong. Ada sebab? Ya? Allah kembalikan Ustaz Anah di Arabi seberang jaya. Ada sebab? Dia, maksud, ada sebab tertentu tuan, tuan Saya kalau saya tak main mengajak tuan, tuan Saya ingat saya tak boleh sambung masa ya, Tuan-tuan tolong saya ke tu kan. Allah tak kedirikan begitu ni ada sebab. Jadi Allah letakkan Imam Zahabi di tahun itu kerana dia rajin menulis. Dan dia menulis sebuah sejarah Islam. Ibn Qasir. Sampai sekarang saya buat al Fusanat Saya rujuk Ibn Qasir. Ha? Juga Az-Zahabi. Tarikhul Islam pun Terbaik, Sir Alam ini pun terbaik Nah. Kemudian itu di sudut sejarah dan khazanah, di sudut fiqh An-Nawawi dan hadis. Nah, di sudut akidah dan uh, politik dan mana? Uh, politik Nasiruddin Tusi dan juga sosial. Nah, di sudut akidahnya. Tuan-tuan tak bukan tuan-tuan, ini -tuan, orang lain. Orang mungkin tak suka nama ni. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Nama yang orang suka yang tak suka. Ulama tuan-tuan dia memang buat silap. Semua orang buat silap saya. Dah himpun silap saya daripada langit sampai bumi apa. Takkan orang tak boleh buat silap. Nah. Ya? Hmm. Tapi kenapa Ibnu Taymiyyah ni menjadi sasaran kritikan? Sebab memang ada fatwa dia yang bertentangan dan kita pun tak terima pun. Tetapi jasa dia banyak. Lagi banyak kita bercakap dan menulis, lagi banyak kritikan, betul tak? Begitulah. Kadang-kadang orang tu diam nampak macam dia tak macam dia pandai padahal dia diam. <laughs> ha? Ha. Hmm. Ya, baru ni isu start down. Cukup, tutup. TV dah kata ustaz dah rehat say. Cukup, kita jangan tambah apa dah. Ya, yes, Ustaz Nur Anwar buat silap, tapi Ustaz ada banyak ada, Ustaz Duan ada banyak jasa, cukup. Kita jangan kata tak guna apa semua Ustaz Nur memang patut dia kena dulu dia pergi berduet dengan Siti Nur Haliza Allah balas kat dia. Tak payahlah tuan-tuan. Dia orang soleh, dia orang baik. Ha? Tapi adakah dia tak salah? Tak, dia memang salah dalam bab-bab itu. Tapi dia memang baik. Dan dia memang pandai pun kalau dia takkan nak masuk azhar. Cuma yes, ada orang silap, saya pun silap. Eh, ha? cukup. Kita jangan tu pi tambah hulah pula dah. Ha? Oh, pi dia ni minat linking park, main skateboard, saya Ustaz Awni buat status banyak macam tu. Ustaz Awni upload gambar saya pergi makan dengan dia 2 hari lepas dengan anak muda, Zuki, influencer ni lah. Saya dengan Ustaz Awni ni bila kami jumpa, personal ni kami suka melawak. Kami suka semang pasal rock kapok. Ustaz Awni ni dia minat BPR, saya minat Wings. Bincang pasal Joe Wings, Sham Wings, Kid, Monkey dia. Kami suka lagu tu, di luar kuliah lah. Saya jumpa Ustaz ni di luar, tat, dia, dia dengar dia marah saya lagi. Tapi kami di luar tak semang lah macam ni Semang lagu tu Pasal saya saya saya, saya lepas saya ni muda lagi Tapi saya, zaman saya yang tu Saya pergi pergi, pergi kerja Saya tak dengar Aikim saya dengar sinar Tapi nak buat macam mana jiwa saya macam tu kan ha. Jadi bila ustaz ni dah ambil gambar Saya pun oh, buat macam tu lah seronok eh, ha. Ustaz ni pergi upload gambar yang tu Oh tuan pergi tengok komen Ni pun kata kat saya Yang kat Fak buat tak kecam Yang buat lagu tu pun pergi kecam Bukanlah saya pergi buat lambang apa apa seronok <Susuk> melawak dengan kita punya ustaz kan. Tengok manusia tapi saya tak saya tak saya tak kisah pun bila kat orang. No. Hmm. Saya seronok melawak aku tu. Kembali balik zaman tadi Azhabi. Maka Ibnu Taimiyah dia bila dia banyak dia tulis kritik Syiah, dia lawan dengan apa nama ni orang, orang sesat, orang Kristian pun dia lawan. Jadi menyebabkan banyaklah ruang untuk dia dikritik. Okey. Saya nak tutup dengan tu Ibnu Taimiyah nah. Saya tahu lepas ni akan ni tak apalah bepilah. Ibn Taymiyyah Bila dia muncul pada era itu Era yang orang Islam Tuan-tuan Sifir dia ni Jadi pening Tuan-tuan bayangkan Islam tak pernah Kena seteruk itu Hatta dalam perang salib pun Kita tak pernah kena teruk orang teruk tu Dan selepas kita kalah Di sudut moral Di sudut moral Kita tak pernah kalah teruk Belas kita kalah Sampai tahap moral Kita jatuh Perang uhud dia orang bayangkan 600 tahun Kita tak pernah jatuh begitu Tiba-tiba kita dihantam begitu Dunia Islam Bagai dilanggar Garuda Selama ini kita pegang Allah jaga kita kok mana mana kita mesti menang. Tiba-tiba kita kalah. Adakah Allah sudah tidak jaga kita? Ha gitu. Selama ini kita lawan dengan kafir harbi yang lawan untuk jatuhkan Islam. Tapi kali ini kita lawan dengan Mongol yang tak kenal huruf dan ejaan pun. Dia bukan lawan kerana Islam, dia lawan kerana tak tahu. Kerana kita kau ajak dengan dia. Jadi dia ni siapa? Kalau itu kafir harbi, dia ni harbi jenis mana? ha, dia main tu, Nah. Ha? Dia memang pasal jika selama ini Allah menjaga umat Islam tak pernah kalah, tiba-tiba kita kalah dengan teruk, adakah Allah telah meninggalkan kita? Oh, memang persoalan macam tu. Datang Ibn Taymiyah mengatakan bukan Allah meninggalkan kita, kita sebenarnya telah meninggalkan Allah. Ha, ah, kali dia kalih gitu. Itu yang menyebabkan jadi macam ni. Maka dia, dia nak susun balik. Ha? Okey, tuan-tuan. Tuan-tuan setuju lah dengan saya? Saya cuba nak faham. Uh, uh, saya cuba nak faham kerangka Ibn Taymiyah kenapa dia jadi macam tu ada agak sedikit keras. Kalau kita berada pada zaman beliau, bersedia ulama yang haraki, yang turun ke medan, bawa angkat pedang. Tapi dia memang ada fatwa ada lah yang menyenggahi ulama lain. Kita ikut ulama yang majoriti lah dalam bab tersebut, dalam beberapa bab tersebut. Tapi kalau kita duduk tempat dia tuan-tuan, dia sedang menghadapi kelompok yang ini tasawuf yang macam-macam dah Ini khurafat yang macam-macam dah. Ini mutazilah dah main balik dah. Ini batini dah macam ni dah. Ini syiah dah macam ni dah. Ini falsafah dah macam ni dah. Ini alisan dah macam ni dah. Apa dia panggil apa? Isilah, isilah apa? Coherent. Yang kita kongsi benda yang sama. Corresponding kan? Kan yang kalau dua bulat. Duduk sini yang tengah-tengah tu. -tengah, Corresponding kan? Apa dia orang? Tengah-tengah tu lah -tengah, kan? Matematik belajar tu kan? Ketan dua. Kan bulat, bulat. Dia duduk. yang tengah yang sama tu. Dia panggil apa dah? Matematik kita belajar dulu. Bab circle kan? Jatuh. Ha, uh, Sabalah yang tu lah. Ya? Yeah? Ha, uh, Korresponden ke? Ya, yeah, ada kan? Ha, uh, yang, ha? Uh? yang dia share common things tu kan? Ha. Uh. Jadi, apa kita nak kongsi titik apa tuan-tuan? Tapak apa kita nak kongsi? Apa yang kita ada? Yang kita betul-betul sama? Quran sunnah. Tu ya. Fa'in tanazatum fi syai'in faruddu ilallah wa Itu yang Ibn, Ibn Taymiyah kembali kepada yang tu. Saya fikir itu. Itu sebab dia. Bukan dia nak merendahkan semua jaluran yang lain tapi in order for us to restart, kita kena cari tapak yang kita sama yang semua orang boleh faham bahasa ni. Ha, tu tak nampaklah kenapa Ibn Taymiyyah jadi begitu. Ha? Saya ingat kalau dia hidup zaman sekarang mungkin dia tak begitu. Ya? Yeah? Jadi kita jangan kita berhenti lah kata kat ulama. Ha? Kita sapukan kan saya sedih tengok minta maaf minta maaf minta maaf ma sekali lagi. Macam mana kadang dengar? Kan? Macam mana kuliah kamu? Ibn Taymiyyah tu. No. Janganlah. Kita bukan level tu. Dia memang ada kutuk ulama lain Tapi mereka sama-sama ulama Mereka ada hujah masing-masing Kita ni tak ada apa ni Tu yang takut ha? ha? Saya tak tahu Saya berlepas diri Bukan saya terlalu nak mengangkat dulu tapi dah. Dia ada banyak yang dia silap tapi kita siapa? Ha? Bila saya kata dia silap bukan di mata saya, di mata para ulama yang lain, bukan di mata saya. Sebab itu juga bila orang kata Imam Imam Al-Ghazali ni hadis tak apa mahal. Tak apa mahal dibandingkan dengan ulama zaman-zaman dia, bukan dibandingkan dengan kita. Ha? Ha. tak mahir dia tu pun kalau main zaman kita, kerap kita semua. Sebukan saya kata, Az-Zahabi sebut, tuan-tuan buka sendiri. Syar'ah alamin Ibn Nubala, ba, Az Imam Al-Ghazali, muka suat Allah tu, Az-Zahabi al mengatakan Imam Ghazali ni isu dia, dia tak sempat lama dengan hadis. Dia lama dengan fiqah, lama dengan falsafah, lama dengan apa nizam apa nizamiah tu apa pentadbiran dekan. Okay? Jadi di, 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 di hujung tu dia masuk pula dengan apa? Uh, apa uh, apa di penghujung tu dia jadi apa tasawuf jadi apa yang buat ihya ulumuddin tu lepas tu baru dia temui hadis bukan temui hadis dia baru nampak dia baru menekuni kata az-zahabi tak sempat mana dia meninggal awal imam al-ghazali meninggal umur 55 tak ada pencen pun kan kalau pencen zaman sekarang umur 60 lah kan maka Kata Az-Zahabi, kalau lah Al-Ghazali dapat stone dua lagi, habis semua ulama ulama hadis yang lain. Ha. Maksudnya, otak dia geli Bagi saya tu cara kita nak menyentuni dia Kalau saya lah, saya kata, yes, Al-Ghazali dalam bab ni dia lemah sikit. Bukan saya kata ulama kata, tapi Az-Zahabi kata, sebab dia tak dan lah. Kalau dia dan, hadis lain habis. Ulama Allah hadis lain. Ha. Saya ingat macam tu cara kita nak santun ulama. Agar orang tak salah faham. Itu itu seni lah Seni dalam kita berkuliah Walaupun betul yang kita kata Tapi kadang-kadang cara kita cakap tu, tu tak? Orang akan jadi macam Bagi saya syafiq ini tak tepat Betul eh Dalam bab tu Tapi cara kita cakap Saya minta maaf lah, Kalau terasa tapi Cara kita cakap tu Menyebabkan orang akan jadi Haa Tuh tak Saya minta maaf lah ha. Tapi bagi saya Peribadi saya macam tu Walaupun statement tu betul How kita olah Kita punya bahasa Sebab saya belajar banyak Daripada Mizan wa Itidal az Zahabi Bila mana dia kritik ulama Dia akan beritahu macam tu Haa Aina mislu waqi. Imam Waqi ni dia ilmu besar, tok guru Imam Syafi'i, tapi dia suka minum nabis. Dia ketagih nabis. Ha? Nabis Kufah lah tapi bukan nabis er, ada perbincangan nabis Kufah ni dia ada resipi dia lain. Mungkin okay, ketum yang tak ada proses macam tu lah kot, tapi Kufah punya nabis. Tapi eh, Azhabi kata dia suka minum nabis tapi mana nak cari orang level dia? Solat malam dia kata. Ilmu banyak. Tapi kalau dan Nabi Sufah tu pula dia ada tafsiran dia sendiri. Ada Imam Zabi kata. Dia ada tafsiran dia sendiri. Ada yang kata dia makruh saja. Tapi kalau lah waqi' tinggalkan itu baik. Ha, maksudnya how dia susun ayat tu. No? Ha, jadi saya kita pun begitu. Kita tak setuju dengan Ibn Taymiyyah ada bahasa kita kita berbeza pendapat dengan Asy-Syafi'i Imam, Imam Syafi'i ada bahasa kita lunak kita santun ni apa kita merasakan dalam bab ni Al-Ghazali salah aku dalam pandangan hadis ni tapi kita mai Al-Ghazali -Al -Al tak betul eh dia lemah hadis yang tu yang orang ingat orang tutup tu hidup orang tak mau dengar kita dah apa ha? kita marah kenapa aku orang tak layan aku nak cara kita the way kita interact dengan orang tu ha, ha tu saya, tutup betul ya 9.12. Allah taala alam tuan-tuan selesai maka Titik itu Ditutup oleh siapa Ibn Kasir lah kot Paling last ha? 724 uh, Sorry 724 Ibn, Ibn, Ibn Taymiyah 774 Ibn Kasir ha? 728 Ibn Taymiyah Al-Mizi Ibn Kasir Sebenarnya Ibn Kasir Az-Zahabi ni anak muat Ibn Taymiyah Al-Mizi juga Tapi Ibn Taymiyah juga bergurung Dengan Al-Mizi Sama Aisuyuti ha? Kurung ke-10 Ibn Hajar Kurung 9 Kita akan pergi depan ni yang tu okay, Baik Bulan depan insyaAllah panjang umur kita akan masuk detik Usmania. Ha, permulaan kepada Usmania lah bulan depan. No? Dan kita, tak dapat lari bila masuk Usmania. Kita akan masuklah dengan Andalusia. Saya tak tahu terpulang kepada bacaan kita nanti. Maulana Abu Hassan nak bawa kita ke mana. Ha, nah? ya, tuan -tuan, ada bacaan sendiri tu tak baca dulu. Ya, Allah Ta'ala A'la. Bismillahirrahmanirrahim. Allah marzuqna fahman nabiyina fi dhal mursalin min malakatil muqarrabin wahdina fi dhatil arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbil alamin